Okay, kita sambung balik. Kita letak shen mu dekat depan. Okay, tapi sebelum tu kita padam dulu yang ni. Okay. Padam dulu. Kita nak letak shen mu kat depan dia. Okay. Contoh yang ni. An. Kita letak le. Kita letak shen mu le. Ni. Huruf I. Kita lihat. Okay, sebab tak semua biyum mu dia sesuai dengan dia ada sheng mu L. Kita kena ganti. Okay. Mari kita baca satu. Le, an, lan. Le, a, le, an, lan. Okay, yang ni. Le, yen, lien. Le, yen, lien. Le, wan, luan. Le, wan, luan. Ji, ji huruf J kita sebut ji, yuan, ji, yuan, juan, juan, juan. Okay. Ne, en, nen, nen. Okay. Le, in, lin, lin. Le, wen, luen. Okay, yang ni kes dia macam yang tadi juga. Masa baca I kena bunyi, tetapi masa nak tulis kita kena buang I. Dia akan jadi macam ni. Luen, le, wen. I dia kita buang, tapi masa baca I kena bunyi. Okay. Le, wen, luen, luen. Ji, yun, qi, yun, juan. Ji, yun, juan. Okay. Le, ang, lang. Le, ang, lang. Le, yang, liang. Le, yang, liang. Okay. Ini ge, wang, guang. Okay, sambung. Le, eng, leng. Le, eng, leng. Le, eng, leng. Le, ing, ling. Le, ing, ling. Okay, yang ni dia ada, kita buang huruf U, kita ganti dengan huruf W. Jadi weng. Okay, yang ni leng, le, ong, long. Le, ong, long. Ji, yong. Ci, yong, ciong. Okay. Kita baca lagi sekali. Lan, lien.
Kalau baca lian, salah. Lian, luan, luan, cuan, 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 nen, nen, lin, lin, luen, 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 luen. Ingat, kalau jumpa dengan UN, kena ada I dekat tengah dia baca. Cuan, cuan, lang, lang, liang, liang, quang, quang, leng, leng, ling, ling, weng, weng, long, long, ciong, ciong. Itu saja. Terima kasih.